Baik, kempen kelayakan Piala Dunia 2022 dan Piala Asia 2023 di Dubai sudah berakhir. Kini bagaimana dengan nasib Tan Cheng Ho bersama pasukan kebangsaan? Teka-teki mengenai masa depan ketua jurulatih itu mula menjadi tanda tanya selepas pemilik JDT yang juga mantan Presiden FAM, Tunku Ismail Sultan Ibrahim menyatakan kesediaan beliau untuk menguruskan skuad Harimau Malaya. Apa keputusan saya tunggu daripada pengurusan tertinggi FAM lah untuk buat keputusan tersebut. Segala keputusan saya pun terima sajalah. Ya. Tetapi saya rasa kita masih lagi ada satu target lagi, iaitu kelakkan Piala Asia lah, itu yang menjadi sasaran utama pasukan kebangsaan. Tunku Ismail Sultan Ibrahim menerusi ruangan Instagram baru-baru ini menawarkan diri untuk membantu membawa pasukan negara ke prestasi yang lebih baik. Ia termasuk menyediakan fasiliti latihan dan jurulatih yang terbaik buat Harimau Malaya.